Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Anda bersama saya lagi Cikgu Zaman dalam Cikgu Zaman Channel. So hari ini kita nak belajar lagi bagaimana nak menggunakan whiteboard di dalam sesi PPPR kita. Okay, sebelum ni kita dah menggunakan Jamboard, okay, whiteboard daripada Google dan juga ePivo Annotator untuk kita punya sesi PPPR. Okay, so hari ini kita nak gunakan satu lagi whiteboard yang menarik. Okay, kenapa whiteboard ni menarik? Sebab whiteboard ni dia boleh membolehkan pelajar ada dia punya whiteboard sendiri. Okay, maksudnya setiap satu pelajar, setiap seorang pelajar yang join kelas kita ataupun room kita, dia akan dapat whiteboard dia sendiri untuk respon kepada whiteboard kita. Okay, so whiteboard itu dipanggil sebagai whiteboard.fi ataupun whiteboard fee, okay. Okay, whiteboard fee ni satu aplikasi di mana dia akan memberikan setiap seorang pelajar satu whiteboard tersendiri. Okay, dan whiteboard itu kita boleh tengok nanti di dalam kita punya room lah, dalam classroom kita. Kita boleh view setiap whiteboard yang dimiliki oleh pelajar tersebut. Okay, apa yang respon pada soalan kita, dia boleh tulis di dalam, di atas whiteboard dia, dan kita boleh tengok setiap whiteboard ataupun jawapan pelajar tersebut. Kalau ada 30 pelajar, 30 whiteboard lah akan ada dalam room kita yang kita boleh view. Okay? Okay, baik. Sebelum saya terlupa, untuk menggunakan whiteboard fee ni, cikgu perlu ada internet sebab dia 100% menggunakan internet. Okay? Pertama sekali, cikgu kena pergi ke Google search. Cikgu type whiteboard fee. Okay, kemudian cikgu klik dekat whiteboard fee, okay. So, cikgu akan dibawa ke interface macam ni lah. Okay, whiteboard fee. Macam mana nak room dan kelas? Senang sahaja. Okay, whiteboard fee ni kita boleh guna dia free sahaja. Walaupun kita boleh purchase untuk dapatkan function yang lebih menarik. Okay, tapi saya rasa guna yang free pun dah cukup. Okay, saya nasihatkan kita guna yang free sahaja. Yang buat apa nak bayar kalau dah ada free kan? Okay. So, cikgu klik sahaja dekat new class, okay, untuk create room ataupun classroom kita create dekat new class. Okay, kemudian cikgu masukkan nama kelas cikgu ataupun nama cikgu lah. Okay, saya masukkan nama saya lah. Okay, cikgu Zaman. Okay, dekat bahagian email cikgu kosongkan. Okay, dekat bahagian setting pun cikgu jangan usik apa-apa. Okay, bahagian admin waiting room lobby pun cikgu kosongkan sahaja, tak payah apa-apa. Terus create new class kat bawah ni. Okay, so bila cikgu dah create new class tu nanti, cikgu tunggu sekejap, nanti dia akan bagi link untuk kita share kepada pelajar dalam kelas kita. Okay, ni link dia cikgu. Okay, ni link bagi classroom kita nanti. Okay, so nak senang cikgu copy je dulu. Okay, copy to clipboard. Paste dekat saya sendirilah sebab saya sendiri yang akan join nanti kelas ni untuk tunjuk kepada cikgu bagaimana penggunaan whiteboard fee ni. Alright. Okay, baik. So, bila cikgu dah share pada pelajar, cikgu klik pula dekat atas ni, toggle my whiteboard. So, cikgu akan dibawa ke whiteboard cikgu, okay. Sebelum cikgu mulakan kelas, cikgu push dulu whiteboard tersebut ni di sebelah kanan ni. Okay, di sebelah kanan ni ada perkataan push whiteboard. Cikgu push dulu whiteboard cikgu untuk dilihat oleh pelajar. Okay, klik dekat push to student. Alright. Okay, so sekarang ni kita tunggu pelajar masuk. Okay, bila pelajar masuk, dia akan keluar ke bawah ni Okay, ni whiteboard kita lah. Okay, ni whiteboard kita. Okay, nanti pelajar masuk, dia akan keluar ke bawah ni. Okay, so sekarang ni saya masuklah Andaikan saya sebagai seorang pelajar. Saya masuk. Okay, saya dah join. Kita tunggu. Okey, nampak? Bila saya dah join, saya masuk, so nama saya akan keluar dekat sini dan ini adalah whiteboard saya, whiteboard pelajar yang masuk tadi. Okey, setiap apa respon pelajar ini, nanti dia boleh tulis atas whiteboard dia, kita boleh tengok. So, kalau ada
20 orang pelajar, 20 whiteboard lah nanti akan ada dekat, akan ada dekat sini. Okey. Okey, sekarang kita pergi kepada penggunaan whiteboard ni. Okey, penggunaan whiteboard ni sama juga macam penggunaan Jamboard dan juga Epivo. Okey, dia ada pencil, dia ada line, dia ada apa? Rectangle, dia ada shape lah, maksudnya shape, ada circle, and then ada text box. Boleh juga kita nak upload gambar untuk sesi kita punya sesi PTDR. Okey. Boleh masukkan file seperti PDF ataupun file dokumen. Okey, kemudian kalau cikgu nak cut, dekat. Okey. Kalau cikgu rasa nak letak grid, nak letak apa ni? Grid dekat kita punya whiteboard ni pun boleh. Tak ada masalah. Dan kalau kita nak whiteboard kita ni ada music pun boleh. Sebab apa? Kadang-kadang bila kita live dengan student ni, dalam ni kita tak boleh bercakap lah. Macam Google Meet. Okay, macam Telegram kita tak boleh bercakap ataupun kita tak boleh ada video kan, tak boleh ada kamera eh. Tapi kita cuma boleh menulis saja dekat sini eh. Nulis, naib boleh. Okay, tapi kalau nak bercakap memang tak boleh lah. Tak ada audio. So, dia letakkan ikon music dekat sini untuk kita masukkan music supaya tak bosan lah eh. Kemudian ada stiker dekat sini. Boleh guna juga stiker, emoji dan sebagainya. Okay, baik. Okay, sekarang ni kita tengok macam mana whiteboard ni berfungsi. Okay, katakanlah saya nak ajar pelajar. Okay, saya bagi yang mudah je lah. Okay, andaikan saya mengajar matematik lah. Bagi saya saja seperti matematik ni lebih mudah menggunakan whiteboard fee ni. Eh? Sebab dia ada tutorial kan. So, lebih mudah lah. Okay, katalah saya mengajar matematik sekarang ni. Okay, saya nak pelajar jawab soalan ni eh. Kalau tulis dengan mouse memang tak cantik lah eh. Tak apa, ni saya tunjuk contoh je. Okay, so bila kita type, kita tulis apa-apa sahaja dekat whiteboard kita, pelajar boleh tengok dekat whiteboard dia eh. So pelajar akan nampak macam ni dekat whiteboard dia nanti. Okay, oh ni nampak eh. So saya suruh pelajar jawab. Okay, so pelajar akan nampak dekat whiteboard dia nanti macam ni. Eh, ni student punya view lah. Okay, kat bawah ni. Okay, so pelajar, katalah pelajar nak respon kepada soalan kita ni, dia cuma hanya perlu type. Okay, so sekarang ni saya cuba jawab soalan ni lah. Dekat saya pelajar lah. So, saya pun cubalah jawab eh. Okay, saya dah jawab. Okay, saya kita tunggulah. Kita tunggu. Okay. So, kita sebagai guru, bila kita view whiteboard pelajar di bawah ni, kita akan nampak jawapan dia. Okay, jawapan ni bukan saya yang buat lah. Ini pelajar yang buat. Okay, so kita boleh nampaklah respon pelajar dekat situ. Okay, itu kalau kita menggunakan pen, fungsi pen ni lah untuk tanya respon pelajar eh, ataupun bagi soalan kepada pelajar. Okay, tapi kalau kita tak nak menggunakan pen, sebab kalau guna pen ni memang cantik lah kan, tulisan nampak tak begitu kemas. Okay, so kita boleh guna apa? Okay, kita boleh guna text box. Text box ni lebih mudah lah kan. Okay, contoh saya gunakan text box eh. Text box kat sini lah. Saya bagi satu soalan dan pelajar pun boleh reply menggunakan text box juga. Ini soalan dia. Okey, so kita tengok respon kepada pelajar tadi, soalan tadi. Okey, ini adalah jawapan pelajar tersebut eh. Okey, ini jawapan pelajar tersebut. 3G sama dengan 30 joule. Okey, sebenarnya kita boleh bagi reaction kepada jawapan pelajar ni. Cuma reaction ni macam thumbs up ni apa semua ni, kita kena purchase, kena bayar. Jadi kita tak boleh nak bagilah sebab kita tak bayar kan. So macam saya boleh je guna guna Epivo lah. Dekat tepi ni saya gunakan Epivo punya tools ni untuk tanda jawapan pelajar lah. Okay, contohnya macam tu lah. Tapi pelajar tak boleh nak tengok lah sebab ni bukan dalam dalam aplikasi yang sama. Okay. So ada dua orang pelajar kat sini, ada seorang je. So dah ada dua orang ada kat sini. Okay, kalau cikgu
nak gunakan tools yang lain pun boleh dekat sini. Okey, macam ni saya padam pula ni. Okey, saya delete dulu. Okey, macam saya katalah saya nak minta pelajar labelkan gambar raja pun boleh. Okey, ni ada tools untuk insert image. Cikgu klik dekat situ. And then cikgu insert ialah apa-apa image yang ada yang rasa cikgu nak gunakan untuk sesi PDPR cikgu. Cikgu boleh insert image ke situ. Okey, and then cikgu bagilah soalan dekat pelajar. Okey. Okay, katalah cikgu nak pelajar label kan. Okey. Contohlah. Cikgu nak suruh pelajar labelkan. A dan juga B. So, cikgu bagilah soalan di atas ni ya. Labelkan A dan B. Okey. Ada tools ni lah, macam tu kan. So kita tunggulah respon daripada pelajar tersebut. Okey, katalah pelajar respon dekat sini. So pelajar dah respon eh, jawapan dia dekat sini eh. A lah writer, B ialah pundi kencing lah contohnya lah. Kalau kita nak pelajar labelkan gambar. Okey. Baik. Okey, so itu adalah contoh macam mana kita nak menggunakan whiteboard fee ni dalam kita punya sesi PDPR. So ada lagi banyak fungsi-fungsi yang ada di dalam whiteboard fee ni. Saya rasa cikgu-cikgu boleh explore sendirilah eh. Saya tunjukkan yang basic sahaja. Okey, saya rasa sampai di sini sahaja perkongsian saya dan saya harap ini dapat membantu cikgu lah dalam musim PDPR ni. Okey, semoga ini memberi manfaat. So kita jumpa lagi dalam video yang akan datang. Okey. Terima kasih. Assalamualaikum.